won't stop till the cops cock block and with the 12-gauge stock sweeping me off the block. Cause show us wiggles pop block my show got your fatty your back guaranteed as the show shot. No Dreddy smash, just the ball head flash, mucho placazos and no for carry bomb herb stash. Cause these days I pray when take flights. I sleep and smoke all day and work nights. Rock, right or left coast, it's only right I give a toast as the host to all y'all folks. Hi, it's Tommy Headed for madness as we throw down. We bring the six sides, so gather round. Saya menang. Arre. Que ondas muchacho, arriba las manos, gabacho moreno, penetra tu barrio, le enseño a rolas de rock back frente, Black again, esto pa' la gente, it's no coincidence, the 5'10", the Latin slang, push a brainstorm, DH in better form, and did I mention, DH will rock the whole damn nation, from block to block, it don't stop till we see the cops moving to a better spot, hip-hop won't stop, pop, lock, and break, maybe even skate, I get my take for the flesh breaks, bringing real Spanish and damage, those who imitate, try to emulate, but they fake, catch your case, penetrate, stimulate, with a sound they love to hate, put your hands in the sky, don't lie, it feels good, and my track gets props in the roughest neighborhoods. Saya menang motor. Oye muñeca, ya mueve la cadera sobre el ritmo y las trompetas. For the beat kick hard como escopeta. Vatos on the prowl for the hoochie looking fresca. All you delincuentes, venga para enfrente. Hazte para atrás si tú eres muy decente. Cause I'm chueco, bent, contact the hierba. Lo que será, será cuando lo vuelva. Get your eyes burn, head turn. People's tight back stiff and your neck hurt. And then you exert, check the vibe. Who got more freaky than I survived, got to hoot I, trying to shoot I. So I mueva smooth, creep and crawl. They got another batch, let it thaw and lay shaw. Won't take fall, this here is when the take off. Trick, take a flick of the click here to face y'all. Tanpa coba melangkah tak kemana. Di mana kau berada, pencapaian tak tiba dengan mudah. Kini standing in the eyes of the world, hanyalah selangkah dari kata keasaman.
Kita. Okay, sekarang hari ni hari Depan Bali. Selamat Depan Bali pada kaum India. Sebabkan kita peserta tak ada India. So, kita Depan Bali kat driver tu lah. Ada satu lagi tengah tunggu pula. Baru lepas sarapan pagi. So, untuk hari ni tak ada trekking yang hardcore. Cuma pergi ke camp yang sesuai untuk kita landing zone. Rasanya kita tengah tunggu rider, dia baru nak beri ration. Itu rider yang terbaik lah setakat ni. Tak ada apa lagi, Zas! Dalam perjalanan nak pergi ke camp ke base camp untuk mulakan trekking ke Gunung Yonggap, tapi bukan hari ni kita akan shoot. Sekarang ni tengah berhenti sebab start nak lintas sungai. Lintas sungai, so saya serahkan pada Mendari Kehormat. Itu dah saya serahkan kepada. Kita tengok sungai dia. Tu dia. Oh, dia laluan dia kat sini. Habis sungai dia ni. Dia tak keluar sini, dia keluar sana. Apa dah? Sampai atas mami masak. Sedap. Dah bilang? Best. Dah bilang? Cakap je telefon. Ada bakal makan telefon ni. Nak ada ke dah? Chef Mami. Mami tengok sini Mami. Mami masak nasi terangit. Sedap tak tahu. Piok kecil sangat. Anak ramai. Ada piok kecil-kecil. Cuba tengok piok dah haus tu ah. Baiklah Mami bawa piok 2 atau besar sikit lah. Ini sama ni. Ini tak apa. Anak ramai bawa piok kecil. Kat ni dah kering. Wah, cepat posing. Aku nak ambil aksi. Ya ke? Oh. Tapi belum sampai, belum. Penat ni masa tengah jalan, berhenti sekejap. Okay, Faizal, Ais, aku membawa kau punya ayat-ayat tu untuk pastikan. Siapa lagi yang tak pergi ni? Yang Auta tak pergi. Siapa? Zul. Tinta. Dua-dua Zul. Tintah lah, Tintah. Come on lah, Tintah. Yonggap dulu dengan sekarang tak sama. Baik kau pergi sekarang. Sempat lagi ni. Kalau kau sempat lagi ni. Aduh, apa pun untuk kawan-kawan yang tak pergi, tak apa, Zem wakilkan korang semua, okey? Kau kena segan bukan aku dengan tu. Fokus. Dia sampai lagi tinggi pada aku. Aduh. Rasa nak dekat puncak ni, John. Letih gila, John. Syarif, Yohazri, Aweh, Hafiz. Hafiz tengah ambil kamera ni lah. Syarif semua kat belakang. Dah, macam ni. Pusing ah. Dia sampai. Aduh, Lizan. Dalam keadaan sedih. Dalam keadaan sedih. Dan Pilu. sambut dengan kopi panas Alhamdulillah. dan kopi. Bateri habis. Betul kat puncak. Dan naik McDonald. Ni nak ambil secara keseluruhan ni. Ngomes ni.
Ada. Sedap itu. Oh. Okey. Nampak dia macam kosong. Alhamdulillah dah sampai ke puncak. Inilah puncak Yong Yap. Saya melaporkan daripada puncak semua. Kebanyakan dia dah sampai. Kalau dah makan mihun tu dah sampai lah. Kami Saya buat nasi pun ada. Sarang Sinwalia dari Melayu. Apa sebab jadi ni? Banyak balik bateri. Budak Kerek sambut dia punya 56 minit. open house. Nangis sini. Tak ada pula. Okey, ada yang tak naik lagi tu cuba saya upaya boleh. Santa Claus Kalau ramai perempuan budak kecil, budak dah janda pun ada boleh. Apa lagi? Kau yang tak naik tu. Cakap sikit Kerek. Sambutan hari raya di puncak Gunung Yong Yap. Sibuk dengan tu. Kerek kau punya link ada kat beg tu. Karat mana karat? Tu ayam karat tu. Ayam tu. Dah. Bateri kau. Menghilir di sungai Pahang, singgah bermalam di pasir tambang. Menghilir di sungai Pahang, singgah bermalam di pasir tambang. Menghilir di sungai
Dah sampah. Mbek. Oh. Kepala. Kejap Sana tu berselir. Situ seleh tapi kecilnya lah, ada 2. Cuba tanya dulu. Tiba je letar. Banyak. Lubang ni banyak. Banyak ya. Jadi Tak ada orang main berpatung. Ha? Tak bonggok. Mana? Kami sedang menjaki di mana tempatnya kuntilanak. Gunung gua tempurung jadi level 4. Birthday boy. Dia 27 tahun lagi. Alright, celebrate di Gua Tempurung. Alright. Check it out. Quality. Petapa. Hai Mambang Tanah. Kau nak pergi mana ni kau ai? Kau nak gambar juga. I try. Okey. Ke mana tu? Kita masuk lubang. Kat situ lah nanti. Mana tu? Bok lepas, bok. Bok. Kena jangkui ni. Bob, kau patah balik, Bob. Kalau sana. Bob, phone kau tinggalkan dulu kat tu. Memanglah penat, Jai. tapi macam mana nak buat? Sudah terlambat baru nak cepat terperanjat. Okey, jalan. Biawak komodo. Itu bukan biawak komodo. Biawak mengkudu. Hidup pun dah. Wan, kau jadi model Wan.
Whoa, thank you very much. Kita peroleh kemenangan yang pertama. Tu dia. Ramai. Masuk sini. Oh tidak. Oh tidak. Alamak. Sini Bob. Kau nak tunggu dulu. Sabar. Jahat aja. No lah. Jaga kepala mama. Tidak. Memang banyak kaki. Dah. Okey. Kita sekarang berada hampir kepada penghujung terowong. Oi, kamera. Okey. Sekarang ni setelah hampir 2 jam kita beredam tak terlalu ini sampai juga ke Puji. Sudah. Okey bro. Ya. Itulah. Apa nak tanya? Kita dah berjaya. Mengakhiri Tegas sikit. Terima kasih. Cahaya tak kena kat turun. Bangun rakan-rakan. So mungkin kita akan jumpa lagi. Kita akan datang. Ya. Rock to Buruk, guys. Rock. Ya. Hujan. Okey. Hujan lah. Dalam perjalanan ingin ke Gunung Nuang Selangor. Sambung dah. 3 orang Ha? 3 orang je naik nuang tu. Dan bermula buat persiapan untuk mulakan perjalanan sebentar lagi. Lebih kurang dalam 10 minit kami akan mula perjalanan menuju ke kem dulu. Lain-lain ulasan tak ada. Gunung Nuang nak datang ke Gunung Nuang 1458 m. Tingkat tertinggi dari Selangor. Ada satu. Yang boleh kita jadi? Yang dam tadi aku tak set. Okey. Tengok sampai sini. Ya. Apa ni sikit. Sikit eh. Target pukul 3.30 ni. Ini tak tahu besok dia bangun pukul apa. Ini dah rasa dah pukul 4 lebih kan. Pukul lebih tak tidur lagi. Layankan dekat Ali dengan hotdog. Lama. Ini tunggal Ali. Langsung tak nak tidur ni kan. Habis turun panjat puncak ni kan. Alamak. Ya. Saya puncak baru tidur eh. Dia dah nak buka ni. Betul lah. Hilang. Dapat ulu kepala pun jadi lah. Gunang tak tahu ni. Rasa-rasa. Ada pemborang buat apa? Terima kasih. Ni lokasi boleh pergi ke Janda Baik. Janda Baik? Janda Baik. Wah, baik ya. Trek yang boleh pergi. Nah ni ulama. Sawi lah nampak nampak macam apa ni? Pulau. Bang semuanya. Semuanya. Kat atas kita mau nampak kat mana kita naik tadi.
Yes. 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 Berjaya akhirnya. Sampai ke puncak Nuang. Sekian. Terima kasih. Iklan. Iklan bersama Nadia. Berjuta bintang menyanyi, ku di antara
stop, here we go. Being blind, breathing at the time. Broke to Monday, something's not the same. Blank head, crossed eyes, sweep the floor. Feel your presence, in your absence, shut the door. Oh, oh, oh.